Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Nama saya Muhammad Alfa bin Muhammad Fazil Saya tingkatan tiga Ada sikit soalan Kenapa Imam Syafi'i Mensunahkan kunut subuh Sedangkan ah, ha, Ada yang kata bid'ah ah. Boleh ke? Ha? Macam mana bro? Boleh? Soalan untuk Prof lah eh? Baik, terima kasih kepada Aufa Aufa yang bertanya tentang Kunuk subuh Sini kunuk subuh tak? Baik Hadis ialah sesuatu yang diriwayatkan daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam sesuatu yang disandarkan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam sama ada berbentuk perkataan, perbuatan ataupun perakuan. Hadis boleh jadi sahih apabila perawi-perawinya sahih. Hadis boleh jadi hasan apabila dalam salah silah perawinya tu ada seorang ataupun lebih perawi yang dianggap sebagai soduk. Apa itu soduk? Soduk ni perawi yang ada silap lebih daripada perawi hadis sahih tetapi dia tak sampai kepada taraf uh, perawi daif dia macam dalam satu kelas ada pelajar cemerlang yang ni perawi hadis sahih ada pelajar lulus tapi tak cemerlang lulus ini perawi hadis hasan ada yang daif yang ni cukup-cukup makan ada perawi yang matruk Teruk sangat lah tu. Fail. Ada yang pembohong. Ada yang pendusta. Yang jenis menipu. Okey. Itu hadis. Bila di zaman terkemudian, Nabi SAW apabila melakukan sesuatu perkara ataupun menyebutkan satu perkara, para sahabat akan tulis. Sebahagian mereka akan tulis. Sebahagian mereka akan cuba memorize. Hafal ya dan sampaikan kepada generasi berikutnya di kalangan sahabat yang menulis tak ramai kerana kebanyakan sahabat-sahabat nabi sallallahu alaihi wasallam ni buta huruf tapi ada yang menulis ali bin abi talib menulis abdullah bin amr bin al-aas menulis tapi tak ramai bila mereka ini tak pandai menulis mereka akan gunakan kemampuan ingatan mereka dan benda ni normal. Yang sebelum ada handphone sebelum ada handphone ni zaman-zaman pak cik ni dulu boleh hafal nombor telefon kawan-kawan walaupun nombor dekat-dekat. Zaman tak ada handphone, nombor telefon rumah boleh ingat. Nombor kawan ni, ni nombor dia. Eh, ni ni nombor dia. Bila dah ada handphone tak ingat, kadang, kadang nombor sendiri pun tak ingat. Sebab apa? Sebab dah ada handphone. Boleh save dekat phone book. Boleh save dekat memori. So manusia bila ada kemudahan, dia kurang menggunakan kemampuan. Sebab tu orang buta, deria dengar dia lebih kuat daripada orang yang celik. Orang buta, dia dengar, lagi tajam pendengaran dia daripada orang yang mata celik. Sebab dia ada kekurangan. Kekurangan itu akan digunakan untuk memaksimumkan deria yang lain. Itu manusia. Itu manusia. Jadi, oleh kerana sahabat ni mereka tak mampu kebanyakannya tak mampu menulis buta huruf, mereka akan ingat hafal. Jadi sebab itu tak heran zaman dulu sahabat-sahabat menghafal banyak hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apabila berlakunya pembunuhan Uthman ni panjang sikit saya nak jawab ni. Nak bagi faham. Ya, soalan pendek ya tapi jawapan dia panjang. Siapa suruh tanya pada muka. Baik bila berlakunya pembunuhan Osman, Sayyidina Osman dibunuh dalam rumah dia oleh pemberontak, oleh khawarij yang kita cerita tadi, khawarij. Mereka bunuh Osman <coughs> kerana menurut mereka Osman uh, telah melakukan uh, apa yang kita panggil sebagai uh, tak adil dalam pemerintahan. Uh, Osman ni pilih kasih, Osman dah tak adil lagi, ya, maka bibit-bibit ekstremisme muncul. Bila Osman dibunuh, manusia jadi terpecah. Ya. Sebab Ali di dilantik. Ada yang pro kepada Ali, ada yang tak setuju dengan Ali. Kenapa? Kerana bila Osman dibunuh, Ali tak terus mengambil tindakan untuk siasat siapa pembunuh Osman. Bukan, sorry. Saya tarik balik perkataan tu. Ali tidak mengambil tindakan kepada pembunuh Osman. Pada masa tu Aisyah pun pelik. Eh kenapa Ali tak ambil tindakan? Ali pada masa itu merasakan perlu ada siasatan yang lebih terperinci. Kerana pembunuh Ali ini bukan seorang. Dia ada pakatan. Bunuh Osman. Yang bunuh Osman ni, sorry. Dia ada pakatan. Jadi Ali terpaksa untuk stabilkan negara dulu cari pakatan ni. Tapi masa tu tak ada WhatsApp group. Jadi Aisyah tak boleh nak tanya direct. Tak ada Twitter, tak ada Facebook. Pada masa tu, Aisyah mula untuk keluar tanya Ali. Dia bawa lah kawan-kawan yang lain, sahabat-sahabat yang lain. Akhirnya bila Ali jelaskan, Aisyah terima. Tapi orang-orang yang terpengaruh dengan Abdullah bin Sabak pada masa itu. Abdullah bin Sabak ni lah yang menggerakkan ni, supaya orang bunuh Osman ni. Abdullah bin Sabak pada masa tu, dia kata aku bunuh Osman ni supaya orang Islam bergaduh. Tapi orang Islam tak bergaduh pula. Jadi pada waktu malam, mereka buat pakatan. Aisyah berkampung sekejap sebelum balik semula ke Madinah. Sebab zaman dulu kan musafir jauh kan. Jadi perlu cari air, perlu cari bekalan makanan, nak balik balik semula ke Madinah ni. Mereka serang kemah Aisyah dalam keadaan Aisyah tak sedar. Mereka juga orang yang sama juga, puak yang sama juga serang kemah Ali, serang kem Ali. Maka Ali memikirkan Aisyah yang serang dia. Aisyah juga merasakan puak Ali yang serang dia. Maka berlakulah perang Jamal. Kemudian berlaku pula perang Sifin di antara sahabat ni. Jadi orang dah mula bergaduh. Ada yang pro kepada Ali bin Abi Talib. Ada yang pro kepada Muawiyah bin Abi Sufyan. Ni saya ringkas ni, kau tak nak cerita panjang ni. Jadi bila berlakunya pergaduhan ini, maka pada masa itu, ada sebahagian daripada orang-orang yang sokong Ali. Ali tak terlibat. Tapi puak-puak yang sokong Ali, dah mula mencari pengaruh. Jadi mereka menggunakan hadis-hadis palsu untuk dapatkan sokongan. Kita tak boleh kita tak boleh nafi nak dapat sokongan yang mudah dan murah agama. Pakai agama lah. Kalau politik kena labur duit baru orang boleh sokong. Lagi banyak kita tabur, lagi banyak dapat sokongan. Tapi kalau agama tak perlu sangat. Sebab orang tahu agama ni bernilai. Jadi dia guna agama. Dia reka hadis palsu, dia sebar untuk dapat sokongan. First, hadis palsu muncul. Kemudian perawi-perawi yang hidup jauh daripada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam dah mula muncul golongan yang daif, golongan yang lemah ingatan, golongan yang belajar tak serius. Ya, golongan yang belajar tapi tak serius. Zaman sahabat mereka belajar serius. Abu Hurairah kata di mana ada tangan aku? Eh di mana ada tangan Nabi? Di situ ada tangan aku. Aku melazimi Nabi SAW. Ala ulazimu kuntu ulazimu Rasulillah, Rasulullah SAW. Ala mil ibatni. Aku melazimi Nabi waktu walaupun perut aku lapar. Abu Hurairah pensan dekat depan uh, Masjid Nabawi. Dalam dalam kawasan Masjid Nabawi bahagian depan di, di antara mimbar. Kerana terlalu lapar sebab dia tak sempat makan, dia pergi belajar. Orang sekarang pergi belajar tak sempat apa ni pergi makan tak sempat belajar. Abu Hurairah pergi belajar tak sempat makan. Maka muncul golongan-golongan yang taif. Jadi ulama-ulama hadis pada ketika itu mula merumuskan kaedah-kaedah baru dalam ilmu hadis untuk menjaga keaslian hadis. Mereka memperkenalkan sanad. Kata Muhammad bin Sirin, "Kana nas la yas'aluna 'anil isnad hatta idza waqa'atil fitnah faqalu sammu lana rijalakum." fayunzar in kana min ahli sunnah fayukhadhu hadithu wa in kana min ahli bidah fayukhadhu fa yuraddu manusia tak pernah bertanya tentang sanad tak pernah tanya pun tentang tentang salah silah perawi sehingga bila berlakunya bencana pembunuhan Osman mereka mula mengatakan sammu lana rijalakum namakan kepada kami perawi-perawi kamu kami nak tengok kalau ahli sunnah kami terima kalau bukan ahli sunnah kami akan tolak kalau ahli bidah kami akan tolak maka pada ketika itulah munculnya sanat. Sebelum tu ada sanat. Tapi tak begitu diambil berat. Kerana orang-orang semua baik-baik belaka, ingatan kuat belaka. Tapi bila sampai zaman kemudian, maka manusia dah mula lemah ingatan. Belajar tak bersungguh, belajar tak begitu menumpu, maka ulama-ulama hadis telah mula satu ilmu yang menyusun satu ilmu yang baru yang dinamakan al-jarh wa ta'dil ilmu mengkritik perawi-perawi hadis ilmu memuji perawi-perawi hadis yang mana yang dikira sebagai perawi hadis sahih diletakkan sebagai perawi hadis sahih yang mana yang daif akan diletakkan sebagai perawi yang daif maka muncullah kitab-kitab seperti ad-du'afaul kabir karya al-imam al-uqaili macam-macam kitab muncul bermula daripada zaman awal sehinggalah zaman zaman terkemudian maka bila perawi-perawi hadis ini dah ada yang daif maka riwayat mereka pun adalah yang daif dan ada perawi-perawi ini yang ulama berbeza pendapat. Ada yang kata dia okey, ada yang kata dia tak okey. Sebab apa? Sebab mereka berbeza dalam penilaian. Saya bagi contoh, umpamanya Muhammad bin Humaid Ar-Razi. Seorang yang datang daripada kota Rai. Sebahagian ulama mengatakan dia adalah perawi yang dipercayai. Riwayat dia okey. Tapi Abu Zurah Ar-Razi yang datang daripada negeri dia sendiri mengatakan dia adalah perawi yang ditolak riwayatnya sama juga seperti Ibrahim bin Abi Yahya ada ulama yang menolak kebanyakan ulama tolak riwayatnya tapi ada yang terima antaranya al-Imam Syafi'i rahimahullah maka penilaian terhadap perawi ini juga merupakan ijtihad di kalangan para ulama hadis ada yang terima ada yang tolak Kenapa yang ni terima yang ni tolak? Boleh jadi dia jumpa hanya sekejap. Dia nampak okey, dia terima. Yang tolak, dia dah lama dengan perawi itu dia tahu. Mungkin masa dia jumpa, masa perawi ni tengah muda, tengah sihat, tengah okey. Perawi yang datang, apa ni, ulama yang datang kemudian. Dia nilai perawi itu. Perawi itu sedang, sudah nyanyuk. Saya bagi satu contoh. Ini cerita Imam Ahmad dengan Yahya bin Ma'in. Sahabat dia. Cerita ni siapa yang duduk kat luar dia biasa dengar. Saya selalu cerita benda ni. Tapi tak apalah, anak-anak mungkin tak pernah dengar cerita ni. Imam Ahmad bin Hanbal, pengasas pada mazhab Hanbali. Dia ni ulama hadis. Dia dengan Yahya bin Ma'in, sahabat dia. Dua-dua ni ulama hadis. Dia orang nak pergi tes ingatan seorang guru hadis yang terkenal. Nama dia Fadl bin Dukain. Fadl bin Dukain ni perawi hadis yang terkenal ingatan hebat tapi dia dah tua. Jadi Imam Ahmad dengan Yahya bin Ma'in pun nak pergi tes. Dia ni dah nyanyuk ke belum? Sebab kalau dah nyanyuk nak buat catatan. Bagi tahu kat Uman dia sudah nyanyuk. Jangan ambil riwayat daripada dia. Jadi dia orang ni pun datang tes. Sebelum dia orang nak jumpa Fadal bin Dukain, dia jumpa dengan Khadim dulu. Dia jumpa dengan Khadam. Eh Khadam, kau pergi ambil buku tok Syekh, buku hadis. Zaman dulu Tok Syekh ni ada yang hafal dengan dada. Ada yang tulis dalam kitab tapi tak hafal. Ada yang dua-dua. Kitab pun tulis, hafal pun hafal. Jadi dia orang pun kata, Khadam kau pergi ambil buku. Kau pergi ambil buku Tok Syekh kau. Dia pun ambil. Buku zaman dulu bukan macam zaman sekarang. Ada seal. Buku zaman dulu lembaran-lembaran kertas. Kan? Jadi dia orang pun bila dapat buku Tok Syekh, dia ambil satu kertas dalam tu ada hadis. Dia masukkan dalam buku Tok Syekh. Yang bukan hadis Tok Syekh. Lepas tu dia bagi kat Khadam. Okey, pergi simpan balik. Dia orang pun pergi jumpa dengan Tok Guru Fadzal bin Dukain. Jadi masa tu Fadzal bin Dukain adalah rumah dia. Dia pun kata Syekh apa khabar Baik. Kami datang, kami penuntut ilmu hadis, kami datang nak dengar hadis. Ah ha, boleh. Khadam, tolong ambil buku. Khaddam tu pun ambil lah buku. Buku tadi tu. Syekh pun baca satu, satu, satu. Imam Ahmad dengan Yahya bin Main duduk. Depan Syekh. Sampai dekat lembaran yang dia pemasukkan tadi. Dia tengok hadis tu. Dia tengok dua orang ni. Dia kata ni bukan hadis aku. Maksudnya dia masih ingat. Kalau dia baca juga, Imam Ahmad akan kata dia, lupa. Sebenarnya yang punya idea tu bukan Imam Ahmad. Yang yang nak masukkan benda tu adalah Yahya bin Ma'in. Kawan dia. Jadi Fadal bin Dukain dia baca-baca. Eh, ni bukan hadis aku. Dia tengok Imam Ahmad. Orang tua kan? Muka kau muka orang baik. Bukan kau buat. Ni mesti kerja kau. Dia terajangnya Yahya bin Ma'in jatuh daripada tempat duduk dia. Itulah ulama hadis. Menjaga hadis, menilai perawi sampai sanggup kena terajang. Ah ha, tu cerita. Okey. Sampai sini faham eh? Okey. Panjang ni cerita ni kan. Tapi tak apa, sikit lagi. Jadi bila ada perawi yang ulama berbeza pendapat, ada yang kata okey, ada yang kata tak okey. Maka begitulah keadaannya cerita kunut subuh ni. Kunut subuh ni macam inilah juga cerita dia. Dia ada datang berapa jalur. Ada jalur yang terlalu lemah ditolak. Ada jalur yang ulama berbeza. Macam jalur Abu Daud. Anas bin Malik kata, "Kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yaqnutu fil fajr hatta faraqad dunya." Nabi SAW sentiasa berkunut di waktu fajar sehingga Nabi meninggalkan dunia. Tapi riwayat ni, jalur ni, ulama berbeza pendapat. Kerana dalam sanat dia ada seorang perawi yang nama dia Abu Ja'far ja Ar-Razi. Dia bukan orang jahat tapi ingatan dia tu dipertikaikan. Ada yang terima seperti mazhab Syafi'i dan Maliki, ada yang tak terima seperti mazhab Hambali dan juga Hanafi. Kan? Kenapa Hambali dan Hanafi tak terima? Kerana menurut mereka ramai di kalangan sahabat dan juga tabi'i yang tak tahu pun cerita kunuk subuh ni. Imam Syafi'i terima. Imam Malik terima. Tapi Hambali dengan Hanafi tak terima. Inilah ishtihad dipanggil. Cuma kalau tanya pada saya, kan kalau tanya pada saya lah, saya cenderunglah pada pendapat Hambali. Sebab apa? Sebab Abu Ja'far ja Ar-Razi ni memang perawi yang dipertikaikan tu yang pertama. Yang keduanya, yang keduanya Nabi sallallahu alaihi wasallam ni solat subuh setiap hari. Nabi setiap solat subuh ni setiap hari boleh boleh orang kata apa? Menjadi amalan yang berterusan. Kan? Jadi kalau Nabi tu solat subuh berkunut, dah tentu riwayatnya banyak. Dah tentulah riwayatnya banyak. Sebab sahabat dengar. Tapi ada di kalangan sahabat yang kata, kami tak pernah dengar. Kami semayang belakang Nabi, semayang belakang Abu Bakar, semayang belakang Omar. Kami tak dengar. Bila ada tabi'in tanya, mereka kata muhdath dalam riwayat Tirmizi. Benda baru dia kata. Dan yang menariknya, kan? Yang menariknya, lafaz kunut subuh secara spesifik tak ada. Mereka ambil daripada kunut witir. Maksudnya lafaz spesifik tu tak ada riwayat yang jelas. Mereka ambil daripada kunut witir. Kalau betul Nabi buat setiap pagi subuh kunut, mesti ada lafaz tu. Maka sebab itulah Hambali dan Hanafi kata kunut yang dimaksudkan itu adalah kunut nazilah. Ha, jadi kalau tanya pendapat saya lah. Tapi kalau pergi ke negeri lain, imam me, me, mengikut mazhab syafi'i dan imam masjid tu berkunut, kita kunut lah. Tapi sebab negeri perleh ni, dia ambil pendapat Hambali dalam masalah ni, dia tak kunut. Jadi kita tak perlulah kunut. Kerana masalah ni masalah isytihad. Kan? Siapa pun yang naik jadi mufti dia adalah hasrat nak jadikan negeri yang dia bertugas pegang benda yang betul benda yang betul tu benda yang dipeganglah mana-mana pun macam tu ha jadi dalam peraturan negeri boleh fatwa negeri boleh mengatakan kunut subuh itu tidak ada tapi kita taklah memusuhi cuma kita kata ini peraturan siapa yang bertugas dengan MAIPS jadi imam tak perlu kunut subuh. Pagi tadi saya semayang subuh. Dekat satu masjid. Pagi tadi. Imam semayang subuh. Orang sebelah saya. Dia kunut seorang-seorang. Ha, imam dah sujud, dia tak sujud lagi. kan? Ha, dia lambat pada imam lah. Sepatutnya dia mesti ikut, dia, dia disunatkan ikut imam. Tapi dia lambat sikit. Tapi taklah batal solat dia. Dan kita pun tak ambil tindakan. Saya lifatua. Saya boleh je report. Ah ha, tangkap. Tak mana tangkap? boleh tangkap. Oh, tangkap. baca kuno subuh pun nak tangkap. Cuma kita tak amalkan di negeri ini sebagai satu pandangan yang rasmi. Wallahu a'lam. Boleh faham eh? Wallahu a'lam.